Okay, now I'm at my location. See my hubby and my sweetheart. Asal hidung kena cakap? Nampak dia kira dia buta kecil dengan hari ni. This is my assistant director, Jack. Nampak. Ini audio, this one, PM. Mana? There? Kak Jasmine, say hi Kikos! What? Hi Kikos! Hi Kikos! Ketak, ketak. Dia main Kikos!